rosak ke lift ni? Lift ni okey. Yang rosak akhlak saya sebab awak. Bila masa awak masuk? Saya dah lama masuk dalam hati awak. Ha! Awak kat mana ni? Awak kat mana ni? Saya kat dalam hati awak lah. Saya kat dalam hati awak lah. Saya cuma minta awak cakap I love you je. I love you. Apa ni, bro? Gua telefon lu sebab gua meminta hutang gua. Eh, kita pula dia marah. Lu datang bayar sekarang? Tak nak. Saya nak awak minta maaf dulu. Lu jangan sampai gua bagi tahu dekat Satila bini lu, eh? Okey. Okeylah, orang datang. Apa orang-orang? Lu ingat gua binatang? Lembab.